Hari ni teringin nak makan my mom's chicken rice by Linda on. Yeay, dah sampai dah. Fuh, senang sekarang tak payah nak pergi sana. Kita order saja. Macam-macam ada. Look at this. Terlihat sudah. Guys, you all nak order boleh order saja dekat my mom's chicken rice. Okay. Kenapa dia? Babe, keep it up, babe. So proud of you. Oh, ni ada apa ni? Giant Bandung soda. Marvelous. Ada teh beng tau. Mari kita cuba. Teh beng tau. Memang kau sedap. And the most important thing, tada! Chop chips must try, okay? You guys must see. Siapa, especially kepada yang minat chocolate chips. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap korang, korang kena try, okay? Terbaik, babe. Okay, saya nak beritahu korang, dua orang jantan beli meja ni tapi tak tahu nak pasang. Lepas tu dia bawa kotak-kotak ni, dia suruh Erra pasang. Dan jantan tu ialah, cepat! Lari, kejar dia. Ramai tau jantan yang tak boleh buat kerja. Tukang-tukang ni dia suruh perempuan. Apa benda lah. Buka benda tu. Pak.